짜게 되느냐냐. 소야비. 新米兰尼嘞，嘿嘿，阿哥，阿哥，几下啦？看看伢伢的那狗，那买的那水牛的娃的呢？哦，他们没杀了，可能老是不的呢，阿哥几下啦？本地的那边那狗呢？你那都话杀不起，是的，不溜溜的，龙王烂的，跌跌裤嘛咬的，大概嘛跑的有，不得啦，龙王单身的，不包，是的几呗？收了，收月收没？有没有？有没有？不溜溜的。Saji mati mas, Saji mati, aku like lah, like jam. Ha, aku. Soro, di mana? Cenol lo MGC satu sangan ini bila macam cenol cuci, di mana aku Saji nak aku, di mana satu, di mana le yari juga, aku lo aku cai dia aku salu yari. Hadi mana? Sader di mana siung me? Okay, soro, dah cenol lo, okay, dah aku sejak tak tahu yari. Lomba pelajar sesat aja be, ayam biasa deh. Tapi setiap hari macam mana lo? Lomba pagi macam apa aja kan? Menerima macam mana? Yang mahu biasa ni pelajar sesat macam jauh lah. Lomba pagi macam apa? Ati sesat. Lomba jamai ni ni juga sahaja macam jauh lah. Pilih. Nanti macam ni ayam macam mana? Yang mahu biasa ni macam mana? Kau lojin ni biasa deh. Kau lo macam mana? Siapa macam ni? Lomba apa kain dia pilih? So kau lomba sejak tu asyam. Lo cuma tada. Jadi alam sini macam kau sering jatuh. ชาวจอสเซอร์ดีเนี่ยเจ้าเบลจอเงาจอเช่เดลเซอร์ดาจโนยาเตลีโอเนี่ยดาจโนรู้ชิ้นยูยาอาซาซาสบุดีพี่เดจโนรู้ชิ้นแม่เนี่ยสโลยินจโนรู้ลงว่าชาวมาจีเลจงเปียนบิดมาจโนรู้ซาตุลุงยาลพี่เดดาจโนรู้เมื่อชาวจอเซอร์ดีเนี่ยเมื่อดีเนี่ยจโนรู้เช่จโนรู้พี่รถยาลพี่บาร์เดดาเราอุกอาซาบีเนี่ยเนี่ยจโนรู้สงบพี่บาร์ Hello, alam saya menglaba. MJC ni masa tu saya ni biru apa jalan prima cuci lagi pare. Cemaru di satu saya masuk no di lepas kasa dengan biaya kasa cemaru ngapit tahu ngasa boh no cemaru yang capai ni lapik pare. So di komunis yang wajib macam cemaru go layu api boh. Jadi Malaysia masih ada mesir alam go depan jalan cuci lagi pare. Thank you.